Besok apa? Ha? Menang. Boleh? Itu juga madalah 76 kan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man tabi'a wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahil 'azim. Qala Allah Ta'ala fi Qur'anil Karim, in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sadaqallahul 'azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada baginda para sahabat baginda. Jadi kita mohonkan bantuan Allah untuk sekalian para ulama yang pertahankan agama ini dengan ilmu mereka dan para pejuang agama yang pertahankan agama ini dengan jihad mereka. Amma ba'd. Kita sambung lagi pengajian kita dalam baca kitab Nasaihul Ibad lil Istidad li Yaumil Ma'ad, karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, yang mensyarahkan daripada perkataan-perkataan yang dihimpunkan oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Hari ini kita buka kepada muka surat 56, makalah yang ke-36. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Luqman Al-Hakim bahawa dia menasihati akan anaknya sebagaimana berikut. Ya bunayya innan nasa salasatul thalathin, thuluthun lillah wa thuluthun linnafsi wa thuluthun liddud. Fa amma ma huwa lillah faruhu wa amma ma huwa li nafsihi fa amaluhu wa amma ma huwa lid-dudi fa jismuhu. Berkata Luqman Al-Hakim, wahai anakku, sesungguhnya manusia itu merupakan kesatuan daripada 3 perkara. Sepertiga adalah untuk Allah, sepertiga adalah untuk dirinya sendiri, dan sepertiga lagi adalah untuk cacing. Sepertiga yang untuk Allah Ta'ala adalah rohnya. Sepertiga untuk yang untuknya adalah amal perbuatannya. Dan yang sepertiga untuk bahagian cacing itu adalah tubuhnya. Baik itu kata Luqman Hakim menasihati anaknya. Iaitu memperingatkan berkenaan dengan kehidupan manusia ini, bahawa sesungguhnya apa yang ada pada kita tidak lain dan tidak bukan hanyalah pinjaman semata-mata yang Allah Ta'ala berikan kepada kita ini untuk kita mempergunakan sebaik mungkin, dan yang nantinya Allah SWT akan mengambil ianya kembali, lalu dipertanyakan kepada kita berkenaan dengan apa yang telah kita lakukan sewaktu hidup kita di atas muka bumi ini. Allah menyatakan, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma taruddu ila al-alimil ghaib wasyahadah fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Katakanlah mati yang kamu lari daripadanya itu, maka dia akan mendatangi kamu, dan kamu akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, zat yang mengetahui yang zahir dan yang batin, dan kamu akan dipersoalkan di atas apa yang telah kamu lakukan. Maka itu adalah merupakan sebaik-baik nasihat untuk kita. Untuk permulaan kuliah kita ini, kita berpesan-pesan dengan ketakwaan.
Kerana tidak ada apa yang dapat untuk menyelamatkan kita, yang membezakan kita nanti di hari akhirat, melainkan dengan taqwa. Allah berfirman dalam Quran, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Berbekallah kamu, dan sebaik-baik bekal itu adalah taqwa. Maka alhamdulillah, pada permulaan kitab ini kita telah diperingatkan dengan amal-amal yang patut kita lakukan. Kerana yang kekal bersama kita hanyalah amal. Sesungguhnya manusia ini bila dia mati, maka yang akan mengantar dia ke kuburan 3 perkara. Pertama, sanak saudara dan juga kaum kerabatnya, isteri dan anak-anak. Yang kedua adalah hartanya, dan yang ketiga adalah amal yang dilakukan. 2 perkara akan kembali. Maksudnya kembali ke dunia, sedangkan 1 perkara sahaja yang akan kekal bersama dengan dia. Harta, anak pinak, isteri, kaum kerabat, sahabat handai, semuanya akan kembali ke dunia. Sedangkan amal ibadat, amal kebaikan, amal-amal yang dilakukan itu akan kekal bersama dengannya, menemani dia sehinggalah sampai untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka perhatikanlah dalam hal ini, perkara yang paling penting pada hari ini untuk kita perhatikan dan kita lihatkan adalah banyak mana amal yang telah kita lakukan untuk kita mencapai keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, itu daripada apa yang dapat kita faham dari makalah yang ke-36. Adapun makalah yang ke-37 daripada Ali karamallahu wajhah, bahawa dia berkata, "Thalathun yazidna fil hifzi wa yuzhibna al-balghama as-siwaq wa sawmu wa qira'atul Quran." Daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhah dikatakan 3 hal yang dapat menambahkan kekuatan hafalan dan menghilangkan lendir qahaq. Iaitulah, yang pertamanya bersiwak, yang keduanya berpuasa, dan yang ketiganya membaca Al-Quran. Jadi kalau kita lihatkan di sini diingatkan kita tentang perkara yang dapat untuk menambah kekuatan hafalan kita. Jadi kadang-kadang bila kita dah masuk usia senja ni, masa banyak, waktu yang ada pada kita tu banyak, yang hanya kalau kita itu menggunakan waktu itu dengan kita melengung saja ataupun kita termenung saja, maka dia akan jadi sia-sia. Maka lebih baik kita menghafaz Al-Quran, menghafaz hadis-hadis Nabi SAW, menghafaz akan matan-matan ilmu. Walaupun kita dah peringkat senja-senja dah ni, peringkat dah kubur kata mari, rumah kata pergi, tapi masih lagi banyak masa kita ni. Maka apa kata kita itu memperbanyakkan hafalan-hafalan kita, khususnya hafalan Quran. Jadi kalau ianya itu menjadi satu perkara yang susah buat kita, kadang-kadang bila kita nak ngafal waktu usia kita dah umur senja ni, kadang-kadang dia jadi susah. Maka Sayyidina Ali karamallahu wajhah mengingatkan kepada kita ada 3 perkara yang ianya itu akan dapat untuk meningkatkan akan daya hafalan kita. Yang pertama, bersiwak. Jadi bersiwak ini sebenarnya hikmahnya sangat banyak. Yang kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri menyatakan dalam sebuah hadis, kalaulah tidak dikarenakan takutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kepada beratnya umatnya untuk melakukan akan amalan ini, la amartuhum bisiwak inda kulli salatin. Ya, Nabi SAW menyatakan pasti aku akan menyuruh umatku itu untuk dia itu bersiwak pada setiap kali waktu nak masuk solat atau setiap kali nak mendirikan solat. Jadi sebenarnya dengan siwak ni, dia adalah merupakan sesuatu yang dapat menyegarkan akan nafas kita. Yang kedua dikatakan dia akan dapat untuk meningkatkan hafalan ataupun daya hafalan kita. Dan dikatakan juga dengan siwak ni sebenarnya
dia akan dapat untuk memudahkan roh untuk keluar nanti ketika mana sakaratul maut. Kerana itu Nabi SAW ketika mana di waktu sakaratul maut, Nabi SAW meminta kepada Aisyah radhiyallahu anha untuk memberikan kebanyakan siwak. Lalu Siti Aisyah telah melembutkan siwak itu dengan air liurnya, dengan gigitannya, dan kemudian diberi kepada Nabi SAW. Maka itu adalah satu perkara yang dapat untuk meningkatkan akan kefahaman dan juga hafalan kita. Ini satu perkara yang sangat baik untuk kita faham. Kerana apa? Kerana usia-usia kita macam ni, kadang-kadang kita nak hafal satu perkara pun susah kan. Nak hafal Yasin contohnya, mula-mula kita hafal 10 ayat awal, nanti kita baca 10 ayat yang keduanya pula, 10 ayat awal tadi hilang. Kejap ingat, kejap hilang. Ya. Jadi caranya adalah dengan kita mengamalkan siwak yang pertama. Dan samping itu dia juga dapat untuk menghilangkan balgham. Yuzhibnal balgham, maksudnya menghilangkan akan kahak kita, dahak kita, ya. Jadi dengan memperbanyakkan siwak itu meningkatkan kekuatan hafalan dan juga menghilangkan lendir dahak kita. Dan yang kedua dikatakan as-saum, yang ketiganya adalah qiraatul Quran. Lendir dahak ini adalah satu daripada 4 macam unsur yang membentuk watak manusia, iaitu lendir dahak, darah, empedu hitam dan empedu kuning, sebagaimana disebutkan oleh musannif ataupun pengarang kitab ini. Jadi tadi kita sebutkan yang nak meningkatkan daya hafalan itu dengan siwak. Yang kedua dengan memperbanyakkan puasa. Jadi memang puasa ni adalah merupakan sesuatu yang memberikan kepada kita ini kekuatan rohani. Bila mana kita ni memperbanyakkan puasa, di waktu itu rohani kita itu dia akan menguat, ya. Sebab tu kalau kita di bulan puasa contohnya lah, kita boleh hafaz. Dengan begitu banyak sekali ayat Quran, hadis. Kita boleh bangun tahajud, kita boleh bangun lagi untuk melakukan qiyamul lail. Jadi ini kelebihan puasa, bila mana kita menekan nafsu, di waktu itu akan terbitlah hikmah pada diri kita. Jadi dengan memperbanyakkan puasa, dia akan dapat untuk meningkatkan akan daya hafalan. Dan ketiga sekali yang disebutkan tadi adalah qiraatul Quran, membanyakkan baca Quran. Saya pernah jumpa dengan satu orang yang umur 100 tahun lebih, yang dia itu baca Quran tak payah pakai spek pun. Kita hak umur 50 ni pun bila nak baca Quran jenuh kita nak cari spek, sebab dah tak nampak dah, khususnya dekat baris-baris tu. Tanwin tu dengan baris fathah tu misal contohnya sama aja kan. Sebab apa kita tak berapa nampak, dia pecah bila kita nak tengok. Tapi ada orang yang umurnya 100 lebih, dia baca Quran, yang saya jumpa lah, tak payah pakai spek pun. Bila kita tanya apakah amalan dia, dia kata daripada muda sekali dia memang baca Quran, khususnya lepas daripada sembahyang subuh. Paling tidak dia akan baca 1 juzuk sehari, sampailah usianya dah 100 lebih. Jadi itu di antara rahsia mata tu jadi cerah bila mana kita lazim melihat akan Al-Quran. Dan kita melihat sebenarnya Al-Quran itu sebenarnya dah jadi pahala dah. 3 perkara yang tanpa buat apa-apa, tengok saja jadi pahala. Pertama, kita lihat wajah ibu bapa kita, dapat pahala. Yang kedua, tengok Al-Quran, tengok saja tak faham pun kita akan dapat pahala. Dan yang ketiganya adalah dengan melihat Kaabah, Baitullah Al-Haram. Dengan melihat saja kita akan dapat pahala dan diturunkan rahmat kepada kita. Maka dia 3 perkara yang disebutkan oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah yang akan dapat untuk meningkatkan hafalan. Pertamanya siwak, yang keduanya adalah puasa, dan yang ketiganya adalah qiraatul Quran, membaca Al-Quran. Makalah yang ke-38 daripada Ka'ab al-Ahbar. Daripada Ka'ab al-Ahbar dikatakan al-khusun lil mu'minina minasyaitan salasun: masjidu hisnun, wa dzikrullahi hisnun, wa qiraatul Quran hisnun. Benteng daripada kaum mukminin, benteng bagi kaum mukminin daripada golongan syaitan itu ada 3. Pertama, masjid sebagai benteng. Yang kedua, zikrullah juga sebagai benteng. Dan yang ketiga, membaca Quran pun benteng. Baik. Masjid menjadi benteng sebab di situ terdapat para malaikat.
dan orang-orang yang beribadah. Zikrullah menyebutkan nama Allah adalah benteng pertahanan, terutama zikir hawqalah, iaitu la haula wala quwata illa billah. Tiada daya, upaya dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Tinggi lagi Maha Agung. Dan membaca Quran juga adalah benteng, terutama membaca ayat kursi, iaitu ayat daripada surah Al-Baqarah 255, sebagaimana telah dinyatakan sebagai sangat-sangat baik untuk diamalkan. Ka'bul Akhbar adalah merupakan seorang pendeta Yahudi yang masuk Islam di masa pemerintahan sahabat Sayyidina Umar. Dia adalah seorang ulama tempat mengadunya kaum Yahudi, iaitu yang telah beragama Islam. Baik, itu keterangan yang telah dijelaskan oleh pengarang kitab ini. Baik, kembali apa yang telah dituliskan tadi. Al-husun lil mu'minin minasyaitan salasun, masjidul hisnun, wa zikrullah hisnun, wa qiraatul qur'ani hisnun. Benteng bersyaitan itu tiga. Pertama sekali masjid. Baik, masjid itu adalah merupakan benteng bagi seseorang mukmin itu untuk menjaga iman dia. Kenapa? Kerana masjid itu adalah tempat beribadahnya kaum mukmin ataupun orang-orang yang beriman. Dan di situ juga terdapat para malaikat yang juga beribadah bersama-sama dengan orang yang beriman. Jadi kalau seseorang itu sentiasa melazimi masjid, di antara kelebihan yang disebutkan dalam hadis yang lain, kalau seseorang yang sentiasa melazimi masjid itu, dia akan diberikan oleh Allah Taala nanti di hari akhirat, di satu masa yang tidak ada perlindungan dengan perlindungan Allah Taala nanti di padang mahsyar, dengan lindungan yang Allah berikan kepadanya, yang dikatakan rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, seorang lelaki yang mana hatinya itu lekat dengan masjid, terikat dengan masjid. Maksudnya bila dia keluar dari masjid, dalam hatinya hanya teringin kembali kepada masjid untuk solat yang seterusnya. Jadi begitu dikatakan orang yang kalau hatinya itu dekat dengan masjid, maka dia sebenarnya dekat dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dia dekat dengan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Malah dia itu diturunkan rahmat kepadanya dan dia diberikan perlindungan, benteng daripada gangguan syaitan. Yang sememangnya syaitan tugasnya adalah untuk menyesatkan manusia. Jadi kita kena banyak melazimi masjid daripada melazimi tempat-tempat yang lara dan maksiat, ya, kerana dia adalah merupakan tempat di mana kita dapat ketenangan. Duduk di masjid, duduk di surau, macam mana pun kita ini serabut, kita dalam keadaan yang resah, gelisah, gundah gulana dan sebagainya, bila duduk kat masjid kita akan tenang. Paling tidak kita ambil Al-Quran, baca Al-Quran, mungkin selembar dua lembar, di situ akan datang kepada kita satu ketenangan yang terdapat kita ungkapkan, ya, kerana dia adalah merupakan sesuatu yang bersifat rohaniah. Jadi di situ sebenarnya adalah permulaan untuk kita didik diri kita itu untuk menjadi orang yang baik, ya. Adapun yang kedua dikatakan benteng daripada syaitan itu adalah zikrullah, memperingati Allah, memperbanyakkan ingatan kita kepada Allah. Dan sebaik-baik zikir disebutkan dekat sini la haula wala quwata illa billahil azim. Itu pun baik sebenarnya, ya, daripada hadis Nabi SAW. Tetapi yang paling baik zikir itu adalah la ilaha illallah. Afdal zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kita memperbanyakkan akan zikir la ilaha illallah, kerana dengan la ilaha illallah itu kita akan memperbaharukan akan iman kita. Akan dijadikan zikir la ilaha illallah itu sebagai benteng bagi kita. Kalau dapat zikir la haula wala pun baik juga. Selain daripada itu kita zikir dengan zikir subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim pun baik juga, ya. Banyak zikir-zikir yang Nabi SAW ajar, ataupun kita ambil ayat-ayat Quran, kita amalkan, kita lazimkan untuk menjadi zikir. Seumpamanya kita amalkan zikir qul huwallahu ahad, selepas daripada solat kita amalkan qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kita amalkan 100 kali qul huwallah selepas setiap kali waktu salat contohnya. Jadi boleh saja kita jadikan itu sebagai zikir yang kita lazimi. Kenapa dengan zikir itu kita akan dapat untuk mengelakkan syaitan daripada memasuki hati kita. Hari ini kalau kita tengok banyak penyakit-penyakit rohani yang kadang-kadang susah nak dijelaskan dengan penjelasan perubatan dan saintifik. Contohnya pada hari ini ramai je orang yang bunuh diri.
Ramainya kalau kita tengokkan pada berita-berita yang kita dapati, yang kita jumpai, anak pergi bunuh maknya, ya, mak pula kadang-kadang pergi bunuh anaknya, kadang-kadang bapa bunuh anak. Ini semua adalah merupakan gejala-gejala orang yang hati mereka itu dikuasai oleh syaitan. Kerana syaitan tidak akan menyuruh kita untuk berbuat baik, melainkan syaitan menyuruh kita untuk buat kejahatan, membisikkan kepada kita dengan bisikan-bisikan untuk melakukan kejahatan, sehingga sampai sanggup untuk membunuh ibu dan ayahnya, sanggup untuk membunuh anak-anaknya, sanggup untuk membunuh akan sahabat-sahabatnya, kaum kerabatnya, malah kadang-kadang sanggup membunuh dirinya. Yang kita tahu itu sebenarnya adalah bujukan ataupun ajakan daripada syaitan. Maka bagaimana caranya untuk kita berhadapan dengan perkara itu? Tak lain dengan tak bukan adalah dengan membentingkan diri kita daripada ajakan-ajakan syaitan. Macam mana cara nak membenting? Maka memperbanyakkanlah kita dengan zikrullah. Nak zikir apa? Paling tidak la ilaha illallah. Amalkan kalau boleh. Lepas waktu solat 100 kali la ilaha illallah, 100 kali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, selawat, 100 kali istighfar astaghfirullahalazim. Jadikan itu sebagai amalan kita. InsyaAllah hati kita itu akan terbenting daripada gangguan-gangguan yang diunjurkan oleh syaitan kepada kita. Maka banyakkanlah zikrullah, kerana ia adalah merupakan salah satu benting yang cukup untuk menahan daripada ajakan-ajakan syaitan untuk menuju kepada kejahatan. Dan yang ketiganya disebutkan di sini adalah qiraatul Quran, memperbanyakkan baca Quran. Kaedah baca Quran ni kalau kita lihatkan, kalau kita satu waktu dapat kita baca 4 lembar ataupun 5 lembar, 5 waktu, sehari semalam dapat baca 20 daripada muka surat. Biasanya satu juzuk lebih kurang 20-21 muka surat. Jadi kalau satu hari nak dihabiskan satu juzuk, setiap waktu kita baca 4 atau 5 lembar. Nanti waktu isyak dah sampai 20 ataupun 22, 23 lembar kita baca. Di situ sudah dapat satu juzuk untuk satu hari. Kalau 30 hari kita istiqamah, dapatlah 30 juzuk Al-Quran, dapat kita khatamkan dalam sebulan sekali. Itu paling tidak kita baca Al-Quran. Itu kalau kita nak membaca. Tapi ada juga orang yang dia tidak baca begitu, dia membaca tapi dengan memahami makna, mungkin lambat sikit. Dan mungkin seseorang itu dia baca dengan melihat buat tafsir lagi dalam pemahamannya, supaya hati itu sentiasa mendapat panduan, sentiasa mendapat akan pimpinan daripada Al-Quran. Kerana itu dikatakan bahawa Al-Quran ini dia memberikan kepada kita ini penjelasan dalam perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Iqra'ul Quran fa innahu ya'tikum yawmal qiyamah syafi'an li ashabihi. Bacalah kamu akan Al-Quran, kerana nanti dia akan datang kepada kamu di hari akhirat, yang dia itu akan menjadi syafaat atau yang memberikan syafaat kepada mereka-mereka yang membacanya. Jadi kata Ka'bul Akhbar tadi bahawa sesungguhnya benteng kita dari syaitan itu 3 perkara. Yang pertama masjid, yang keduanya memperbanyakkan zikrullah, dan yang ketiganya adalah membaca Al-Quran. Baik. Makalah yang ke-39 daripada golongan hukama, katanya thalathun min kanzillahi ta'ala al-faqru wal-maradu was-sabru. 3 hal yang termasuk simpanan Allah Ta'ala, iaitu Allah simpan kepada mereka ini akan kesabaran, pahala kesabaran mereka itu. Allah simpan kepada mereka ini hal-hal yang akan meningkatkan darjatnya insya Allah Ta'ala, yang hanya Allah Ta'ala saja yang tahu. Yang pertama sekali adalah al-faqru, kefakiran. Yang keduanya adalah sakit, dan yang ketiganya adalah kesabaran. Baik, kita tengok segi pandangan dan ulasan daripada musannif ataupun pengarang kitab ini. Beliau mengatakan simpanan di sini maksudnya adalah sesuatu yang diistimewakan oleh Allah Ta'ala dan diberikan khusus kepada orang yang dikasihinya. Apa itu fakir? Fakir ialah kekurangan dalam hal-hal yang diperlukan. Maksudnya fakir ilallah. Kita fakir dalam keadaan di mana hati kita hanya mengharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada manusia yang Allah Ta'ala uji dia dengan kemiskinan, dengan kefakiran, dengan sesuatu yang diperlukannya tetapi tidak didapatinya.
tak apalah, kehidupan kita ini kalau Allah Ta'ala bagi pada kita fakir, seumpamanya kita redha. Kenapa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam termasuk dalam golongan orang-orang yang meminta untuk menjadi orang yang miskin. Nabi kaya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni kalau kita lihatkan seorang yang sangat kaya. Beliau adalah merupakan raja di Madinah, ketua negara, yang kalaulah baginda ini nak, Allah Ta'ala boleh jadikan Bukit Uhud tu jadi emas. Itu tak kira sahabat-sahabat yang bagi kepada Nabi SAW itu harta untuk digunakan. Tetapi apa yang Nabi SAW buat? Nabi SAW dia infakkan harta yang diberi itu kepada keperluan kaum muslimin. Nabi SAW ini sangat hebat daripada sudut sedekahnya. Kalau Nabi SAW nak kaya, Masya Allah, Nabi SAW boleh saja kaya. Di doa Allah Ta'ala, Allah menurunkan saja apa saja yang dikehendaki oleh Nabi SAW. Imam Ja'far Al-Barzanji dalam kitab Barzanjinya menuliskan, wa ya'sibu ala batnihi hajara minal ju'i faqad utiya ma fatihal hazainil ardiyah. Nabi ikat perutnya dengan batu, sedangkan di tangannya itu terdapat kunci-kunci perbandaraan dunia dan akhirat. Dan Nabi SAW kalau nak minta kepada Allah Ta'ala, Allah boleh bagi. Tapi dalam hal ini Nabi SAW menggunakan harta itu kepada jalan Allah Ta'ala. Maksudnya Nabi telah berdoa, Allahumma ja'alni miskinan, Allahumma ahini miskinan wa abidni miskinan. Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan yang miskin, matikan aku dalam keadaan yang miskin, dan bangkitkan aku nanti di hari akhirat fi zamratul masakin, di dalam lindungan ataupun di dalam payungan orang-orang yang miskin. Dan Nabi SAW memilih untuk menjalani kehidupannya sebegitu. Bukan Nabi tak mampu, Nabi mampu, tapi Nabi SAW banyak menghadiahkan apa yang diberi kepada baginda itu dengan diinfakkan kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi kalau diinfak itu karihil mursalah, dia macam angin yang sangat kencang bertiup, ya, seumpama Nabi SAW itu dikatakan menginfakkan hartanya pada Allah Ta'ala. Jadi dikatakan bahawa sesungguhnya 3 perkara yang mengistimewakan seseorang itu si Allah Ta'ala. Pertamanya adalah kefakirannya, yang kalau dia sabar dengannya, ya. Dan yang keduanya adalah sakit, ya, sakit. Baik, apa kata pengarang kitab ini? Dia mengatakan sakit adalah keadaan badan yang tidak stabil dan tidak dalam keadaan yang biasa. Itu kita katakan sakit. Ya, bila seseorang itu sakit, sebenarnya seseorang itu dekat sangat dengan Allah Ta'ala. Dalam hadis qudsi disebutkan, Allah berkata, wahai hamba-Ku, kenapa kau tak ziarah aku? Maka di waktu itu sahabat tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, macam mana nak ziarah Allah Ta'ala? Sedangkan Allah Ta'ala adalah merupakan zat yang kita tidak tahu bagaimana hal keadaannya. Dengan menzarihi orang yang sakit ke, yang dengannya itu aku dekat dengannya, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi orang yang sakit ni orang yang sangat dekat dengan Allah Ta'ala. Jadi kalau dia sabar dengan kesakitan dia, manusia kalau kita lihatkan diuji dengan berbagai bentuk kesakitan. Ada orang yang sakit tu kadang-kadang sakitnya sikit saja, ya. Ada kadang-kadang sakitnya itu agak berat, tapi ada orang yang kadang-kadang sakitnya berat yang sampai boleh membawa kepada kematian. Maka dalam hal ini sebenarnya bila mana Allah timpakan kepada seseorang itu kesakitan, dia sabar, insya-Allah di situ Allah Ta'ala nak hapuskan baginya dosa-dosanya dan nak tingkatkan darjatnya di sisi Allah SWT. Jadi ini kita namakan sebagai kesakitan, ya. Dan yang ketiganya adalah sabar. Apa itu sabar? Sabar adalah ketabahan untuk tidak mengadu baik kepada Allah Ta'ala maupun kepada selainnya dalam menerima sesuatu bencana, dalam rangka sikap rela menerima qada, keputusan Allah Ta'ala tentang apa yang berlaku. Adalah tidak tercela jika seseorang mengadu kepada Allah maupun kepada selain Allah. Namun perbuatan itu menjadi tercela jika dilakukan dalam rangka sikap redha atau rela menerima timpaan bencana yang diqadakan. Sesungguhnya adalah wajib bersikap rela dalam menerima qada, kerana sebagai hamba Allah Ta'ala memang harus rela menerima hukum daripada Tuannya. Demikianlah dalam At-Ta'rifat sebagaimana dijelaskan oleh Imam Al-Jurjani.
Jadi kalau kita lihatkan yang ketiganya yang menjadi simpanan Allah Ta'ala, yang Allah SWT berikan kepada seseorang itu keistimewaan pandangannya dan rahmatnya, kasih sayangnya, iaitulah pada orang yang sabar. Ya. Sabar ni apa dia? Sabar ni artinya kita menahan kesakitan, keluhan daripada apa musibah yang telah Allah Ta'ala timpakan kepada kita. Yang orang beriman ni bila mana ditimpa dengan sesuatu musibah, dia akan berkata qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita datang kepada Allah dan sesungguhnya kita akan kembali kepada Allah. Penyakit itu datang kepada Allah, dia akan kembali kepada Allah. Ini sabar, ya. Yang kalau kita tengok dalam Al-Quran, Allah Ta'ala menyebutkan innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang sabar. Begitu kemuliaannya sabar ini sampai Allah berkata innallaha ma'as sabirin. Allah bersama dengan orang yang sabar. Rahmat Allah Ta'ala, kasih sayang Allah Ta'ala itu bersama dengan orang yang sabar. Dalam satu ayat yang lain Allah menyatakan innal sabiruna yuwaffa ajruhum bighairi hisab. Sesungguhnya orang yang sabar itu Allah sempurnakan akan pahalanya dengan bighairi hisab. Jadi begitu Allah Ta'ala berikan kepada orang yang sabar ini pahalanya itu bighairi hisab. Bighairi hisab nanti ini adalah merupakan golongan nanti yang di akhirat yang tak akan kena hisab. Dia bangkit saja daripada kuburnya, terus dia kembali, dia terus kepada dimasukkan dia ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini kelebihan bagi orang-orang yang kita katakan tadi sabar tadi. Jadi seorang yang betul-betul hatinya sabar dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka sesungguhnya dia sangat dekat dengan Allah. Jadi benarlah sebagaimana dikatakan salasun min kanzillahi ta'ala al-faqru wal-maradu wal-sabr. Sesungguhnya 3 hal yang termasuk simpanan Allah Ta'ala ataupun sesuatu yang akan diistimewakan Allah Ta'ala adalah pertama sekali kefakiran, yang keduanya kesakitan, dan yang ketiganya kesabaran. Jadi ini satu benda yang memang kita lalui dalam kehidupan kita. Nak tak nak memang kita akan jumpa dan kita akan temui, kita akan harungi 3 perkara ini. Ya. Kefakiran, kesakitan dan kesabaran. Maka dalam hal ini bila kita diuji, tahulah kita yang sebenarnya Allah SWT sedang memerhatikan kita, sedang istimewakan kita dengan ditimpakan kepada kita akan ujian tersebut. Dan dengan ujian tersebut dia akan menghapuskan bagi kita dosa-dosa kita, insya-Allah. Baik, itu daripada apa yang dapat kita faham dari makalah yang ke-39. Makalah yang ke-40 daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, dikali ditanyakan kepadanya, hari apakah yang terbaik? Bulan dan perbuatan apakah yang terbaik? Maka Ibn Abbas menjawab, khairul ayyami yaumul jum'ah, wa khairul syukur syahrul ramadan, wa khairul a'mali as-salatul khams liwaqtiha. Hari yang terbaik adalah hari Jumaat, yang dikatakan penghulu kepada sekalian hari. Bulan yang paling baik adalah bulan Ramadan, dia penghulu kepada sekalian bulan yang diturunkan padanya Al-Quran. Dan perbuatan yang paling baik adalah salat 5 waktu yang ditunaikan pada waktunya. Maksudnya kita salat 5 waktu pada waktunya, dan ini adalah perbuatan terbaik. Jadi apakah hari yang terbaik? Apakah bulan yang terbaik? Apakah amal yang terbaik? Bulan yang terbaik, hari yang terbaik Jumaat. Bulan yang terbaik Ramadan, dan amal yang terbaik adalah sembahyang 5 waktu di awalnya. Baik, tengok apa yang disebutkan oleh musannif atau pengarang kitab ini. Hari Jumaat menjadi hari paling baik, sebab itulah hari pemuka segala hari yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada umat Muhammad. Maksud dimulakan kiraannya itu pada hari Jumaat. Ramadan menjadi bulan yang paling baik disebabkan disitulah diturunkan Al-Quran untuk pertama kalinya. Dalamnya itu terdapat Lailatul Qadar dalam Ramadan itu, ya. Dan pada bulan itu diwajibkan bagi kita itu untuk berpuasa dan melakukan segala bentuk ibadah, sama ada fardu ataupun sunat. Abu Bakar Al-Wara' berkata, Rajab adalah musim tanam tanaman, Sya'ban adalah musim mengairi tanaman, dan Ramadan adalah musim mengetam ataupun musim di mana kita mendapat akan hasilnya. Jadi disebutkan oleh Syekh Abu Bakar Al-Warraq, Rajab musim kita tanam, Sya'ban kita suburkan, Ramadan dapat hasil. Itu adalah perumpamaan diberikan oleh
Syekh Abu Bakar Al-Warraq. Baik, kemudian dikatakan solat fardu, yang mana ia merupakan perbuatan yang paling baik. Sebab solat menjadi pintu segala amal soleh. Jika pintu solat terbuka, maka terbuka pula pintu amal-amal soleh yang lain. Dan jika tertutup, maka pintu yang lain juga akan tertutup. Jadi kalau seorang tu nak berubah dirinya untuk dikembali kepada Allah Ta'ala, untuk dimulakan hijrahnya kepada Allah, maka mulakanlah dengan memperbaiki solat. Bila solat kita betul, betullah semua amalan kita. Dalam sehari itu kalau kita betulkan kita punya solat kita, maka di waktu itu akan betullah amalan-amalan kita. Kadang-kadang setiap hari yang kita lalui ini, ada saja hari-hari yang pada kita dia jadi macam satu benda yang tidak sempurna lah, kelang kabut hari itu, ya. Biasa kita temui hari yang kadang-kadang memang kita kelang kabut. Baik, dalam masa kelang kabut kita tu, cuba kita tengok sebabnya apa. Biasanya dia boleh jadi kelang kabut tu sebab bila mana solat kita tak jaga. Kalau kita dapat jaga solat kita daripada subuh di awal waktunya, zuhur di awal waktunya, asar di awal waktunya, maghrib dan isyak di awal waktunya, kita jaga solat kita, tengok macam mana nanti kita punya urusan pun Allah Ta'ala akan permudahkan. Tapi bila mana kita ni tak jaga solat kita, mungkin solat kita itu di hujung-hujung waktu, ataupun mungkin solat kita tu tak begitu khusyuk dan tidak begitu kita fokus kepada apa yang kita diperintahkan untuk kita teliti, maka kita tengok nanti urusan kita pun akan jadi bercempera, urusan kita pun akan jadi kelang kabut. Jadi sebenarnya kata para ulama, betul solat kamu, Allah akan betulkan dunia untuk kamu. Jadi kita ni orang mukmin, kita nak betulkan diri kita, nak betulkan kita punya urusan dunia kita, taksinya kat mana? Taksinya pada solat. Jadi kita betulkan solat, insya-Allah betul segala perkara. Ibn Abbas wafat pada hari Jumaat. Kemudian 3 hari berikutnya berita pertanyaan dan jawapan Ibn Abbas di atas sampai kepada Ali bin Abi Talib. Jadi Ibn Abbas ini dia meninggal pada hari Jumaat. Kemudian 3 hari kemudiannya dikatakan apa yang disebutkan ini sampai kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Dan kemudiannya Sayyidina Ali berkata, kalau seluruh ulama, hukama dan fuqaha daripada timur dan barat ditanyai 3 masa tersebut, nescaya menjawab seperti apa yang dikemukakan oleh Ibn Abbas. Maka kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah selanjutnya, hanya dalam menjawabnya saya berpendapat agak sedikit lain. Kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah tentang tadi itu, dia kata ini memang jawapannya tepat. Tetapi Sayyidina Ali kata saya ada pandangan yang lain pula. Ini pandangan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Katanya apa dia? Kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, inna khairul a'mali ma yaqbalu Allah Ta'ala minka wa khairul syuhur ma tatubu fihi ila Allah taubatan nasuha. Yang dikatakan bahawa sesungguhnya perbuatan yang paling baik adalah perbuatanmu yang diterima oleh Allah. Bulan yang paling baik adalah bulan yang engkau gunakan taubat nasuha kepada Allah. Dan dikatakan hari yang paling baik adalah satu hari di mana engkau meninggal dunia dengan membawa iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, nak solat, nak azan dulu, silakan azan. Atau nak teruskan je? Teruskan saja. Okey, khair. Jadi kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, dia jawapannya lebih dalam. Berbanding dengan pandangan Ibn Abbas. Pandangan Ibn Abbas kata hari yang terbaik hari Jumaat, bulan yang terbaik Ramadan, dan amal yang terbaik adalah solat 5 waktu di awalnya. Itu pandangan Ibn Abbas. Tapi kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, dia ada pandangan yang lain pula. Dia katakan perbuatan yang paling baik apa dia? Ialah perbuatan yang Allah terima ianya daripada kamu. Lebih dalam tu. Sebab kita nak buat satu benda, amalan yang kita yakin Allah Ta'ala terima, dia mesti cukup rukun dan syarat dia. Dan mesti di situ jelas ikhlasnya. Sebab syarat penerimaan atau qabul ibadah itu adalah ikhlas. Maka dalam hal ini nak mengusahakan ikhlas itu benda yang sangat susah. Jadi kita nampak ketinggian ilmu Sayyidina Ali karamallahu wajhah ni memang dia nampak dalam bentuk yang lebih tersirat daripada yang tersurat. Jadi dikatakan sebaik-baik amal itu apa dia? Amal yang Allah terima ianya daripada kamu.
Itu dia punya jawapannya. Dan yang dikatakan sebaik-baik bulan ialah di mana kita gunakan dalam bulan tersebut atau kita isi dalam masa yang ada pada kita itu dengan taubat nasuha. Dengan kita itu taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa itu taubat? Taubat itu adalah kita rujuk kepada Allah, kita kembali kepada Allah Taala dengan syarat-syarat dia. Ya allazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wahai orang beriman, hendaklah kamu itu bertaubat kepada Allah Taala itu dengan taubat yang sebenar-benarnya. Jadi kalau kita lihatkan taubat ini sebagaimana yang kita maklum, dia adalah merupakan pintu bagi seorang yang berjalan menuju kepada Allah SWT. Seseorang yang nak menuju kepada Allah Ta'ala, dia mesti mulakan perjalanan kerohaniannya itu dengan langkahan taubat. Maka taubat itu, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, tidak akan tercapai kecuali padanya itu ada syaratnya. Apa syaratnya? Syaratnya itu yang umum ada 3, tapi kemudian ditambah oleh ulama jadi 5. Apakah dia punya syaratnya? Yang pertama sekali, dia kena menyesal dengan dirinya terhadap Allah SWT di atas perbuatan yang telah lakukan. Mesti ada menyesal, dengan penyesalan yang bersungguh-sungguh. Yang keduanya, mesti dia menghentikan akan perbuatan dosanya itu serta-merta, dengan tidak lagi mengulangi akan dosa tersebut pada masa yang akan datang. Dan yang ketiganya, dia benci dengan dosa itu sebagaimana dia benci, sebagaimana dia dijatuhkan ataupun dia dilemparkan ke dalam api. Jadi mesti ada menyesal, dia berhenti daripada dosa. Dan yang ketiga, dia mesti benci dengan dosa tersebut. Itu syarat taubat. Dan ditambah oleh para ulama lagi, yang keempatnya adalah kalau ada haknya itu dengan Allah, dia kena qada. Semayang yang ditinggalkan, puasa yang ditinggalkan, dia kena qada. Kalau haknya itu dengan makhluk, dengan manusia, maka dia kena minta halal, ataupun dia kena bayarlah. Kalau dia berhutang dan sebagainya, dia kena bayar. Jadi itu syarat yang keempat. Adapun syarat yang kelima adalah dia berhijrah. Hijrah dalam arti kata, dia tidak akan lagi dikenali dengan sebagaimana keadaan yang dahulu. Jadi ini adalah merupakan apa yang kita namakan sebagai taubat. Jadi kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, masa yang paling baik itu adalah masa di mana kau gunakan ianya itu untuk bertaubat kepada Allah. Itu dia. Ya. Baik. Kita tengok apa yang disebutkan oleh pengarang kitab ini. Taubat nasuha menurut Ibn Abbas ialah taubat yang berada pada cara hati menyesali dosa, lisan memohon ampunan, perbuatan dosa diakhiri dan bertekad untuk tidak mengulangi dosa itu kembali. Pendapat yang lain mengatakan taubat nasuha adalah dicapai jika tidak lagi ada pengaruh maksiat pada perbuatan seseorang, baik samar ataupun jelas. Sedangkan pendapat para ulama yang lain mengatakan taubat nasuha adalah taubat yang membawa kebahagiaan pelakunya di dunia dan juga di hari akhirat. Jadi itu yang dinamakan sebagai taubat nasuha. Seorang penyair mengubah sebuah puisi dalam Bahar Basit. Dikatakan amma tara kaifa yablina al-jaddidadi wa nahnu nal'abu fi sirri wa i'lani. La tarkananna ila ad-dunya wahzuhru fiha fa inna awtanina laysat bi awtani wa'mal li nafsika min qabli mamati fala taghurka qasratu ashabi wa ikhwani. Yang dikatakan tidakkah engkau ketahui bagaimana siang dan malam itu menguji kita, tapi kita bermain meluluh, baik tidak tampak ataupun terlihat dengan mata. Tidak perlu engkau terpedaya kepada dunia dan segala isinya, kerana sesungguhnya tanah air dunia bukanlah tanah air yang sebenarnya. Dan berbuatlah untuk dirimu selagi belum datang kematian. Jangan sampai engkau tertipu oleh banyaknya
sahabat dan teman-teman. Iaitu yang disebutkan tentang hal dunia ini yang sebenarnya dia adalah menipu daya semata-mata. Dan disebutkan juga dalam satu syair yang digubah oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dikatakan, atatlubu an takuna kathira mali wa yusma'u minka qawluka fil maqali wa min kulli nisa'i tura widada tasarru bihi wa min kulli rijali wa ya'tika al-ghina wa tura sa'ida muhaban muqraman wa kasira mali wa tuqfa kulla hadithatin wa makrin minal a'dad wa min man kana wali faqul ya akhi faqul ya hayyu ya qayyumul alfan mukallamatan 'alal marri layali bilailin aw naharin anna fima ashartu ilayhi murkhisun kulli ghali falazim ma dhakartu wa la tad'hu fa fihi tablughi rutabal awali. Yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, adakah engkau ingin memperbanyakkan berharta dan didengarkan omonganmu dalam medan bicara dan beroleh cinta yang menyejukkan hati daripada setiap wanita dan kaum lelaki, serta kaya raya dan hidup bahagia, juga berwibawa mulia dan banyak harta. Engkau merentasi setiap peristiwa dan tipu daya dari para seteru dan pihak yang berkuasa. Maka ucaplah ya hayyu ya qayyum 1000 kali. Tunaikanlah dengan sempurna setiap malam harinya, boleh malam ataupun siang harinya, kerana pada yang demikian itulah segala yang mahal menjadi murahnya. Lakukanlah dengan segala kemampuan berterusan, jangan tertinggal ataupun lalai, kerana sesungguhnya dengan begitu engkau akan mencapai tingkat yang tinggi. Jadi ini adalah apa yang disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala berkaitan dengan taubat tadi, ya. Baik. Jadi kata Sayyidina Ali karamallahu wajhahu tadi, perbuatan yang paling baik adalah perbuatan yang diterima oleh Allah daripada ibadah kita. Bulan yang paling baik adalah dengan kita memperbanyakkan banyak itu dengan taubat. Dan hari yang paling baik kata Sayyidina Ali karamallahu wajhahu ialah satu hari di mana engkau meninggal dunia dengan membawa iman kepada Allah. Itu yang terakhir. Yang terakhir sekali adalah dengan kita itu keluar daripada dunia ini dengan membawa iman. Jadi setiap hari kita sepatutnya fikir, sebab kita ni bila mana bangkit saja waktu pagi, sebenarnya masa kita itu dah makin pendek. Kematian kita itu dah mula dekat dengan kita. Dan hidup kita yang selama ini kita lalui hanyalah tinggal kenangan saja. Maksudnya apa yang kita hadapi setiap hari ni adalah sesuatu yang mendekatkan kita kepada kematian. Tapi itu banyak manusia yang tak sedar. Yang dia ingat dia boleh hidup 1000 hari lagi. Sedangkan kalau kita lihatkan pada usia-usia kita pada waktu ini sebenarnya adalah merupakan waktu-waktu yang sepatutnya kita dah isi dengan persiapan dan persediaan kita untuk menuju kepada Allah. Sebab mati bila datang dengan bila-bila masa saja. Tambah waktu sekarang, ya. Yang dikatakan di antara tanda-tanda akhir zaman itu banyaknya mati dalam keadaan yang tak disangka-sangka, terkejut. Hari ni kita boleh minum dengan kawan kita di kedai kopi, besok kita dengar dia dah tak ada dah. Ya, dia dah meninggal dah. Bila kita tanya sebabnya apa, tak tahu. Dia pening-pening kepala, jatuh, pengsan, bawa ke hospital, meninggal dunia. Boleh jadi macam tu. Jadi boleh kita katakan bahawa sesungguhnya ini sudah akhir zaman. Jadi kalau kita lihatkan bila mana banyaknya berlaku perkara yang tersebut, sepatutnya kita mengambil i'tibar, ya, bahawa sesungguhnya apa yang dikatakan oleh Sayyidina Ali ini sebagai satu benda yang memperingatkan kita sungguh
dalam usaha kita nak mempersiapkan diri kita nak bertemu dengan Allah Ta'ala. Jadi banyakkanlah kita itu dengan sesuatu daripada ilmu pengetahuan untuk memastikan amal perbuatan kita itu Allah redha dan menepati sebagaimana dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Sebab amal takkan diterima melainkan dengan ilmu. Yang keduanya, memperbanyakkan taubat. Dan yang ketiganya, mempersiapkan diri kita itu dengan keimanan yang bersungguh, atau keimanan yang sangat-sangat kita yakini, agar bila kita meninggal dunia, kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah tadi, kita keluar daripada dunia ini dengan membawa iman bersama dengan kita, bukan membawa dosa yang menyebabkan kita akan kesal nanti di hari akhirat. Jadi inilah pesanan daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhah untuk kita. Dia menjawab apa yang, ataupun dia menghuraikan lagi apa yang telah dihuraikan oleh Ibn Abbas sebelumnya. Yang Ibn Abbas mengatakan bila ditanya kepada beliau itu, apakah hari yang paling baik, bulan yang paling baik dan amal yang paling baik, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, dia mengatakan bahawa sesungguhnya hari yang paling baik itu Jumaat, bulan yang paling baik itu Ramadan, dan sesungguhnya amal yang paling baik itu adalah sembahyang 5 waktu di awal waktunya. Jadi Sayyidina Ali karamallahu wajhah telah menjawab lebih dalam lagi dengan perkara yang tersirat. Dia kata, pada aku ada pandangan yang lain. Sesungguhnya hari yang paling baik adalah hari di mana manusia keluar daripada dunia ini dengan iman. Bulan yang paling baik adalah bulan yang di mana diisi padanya itu dengan taubat. Dan sesungguhnya amal yang paling baik itu adalah amal yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini pandangan daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhah, menjelaskan lagi apa yang telah diuraikan oleh Ibn Abbas pada pandangan. Baik, ini adalah merupakan intipati daripada makalah yang ke-40 yang dapat kita faham dan kita dapat i'tibar daripada kalam-kalam yang telah kita dengar tadi. Baik, insya-Allah nanti kita akan masuk lagi kepada makalah yang ke-41 pada masa yang akan datang. Alhamdulillah hari ini kita dapat 5 maqalat yang dapat untuk kita huraikan. Mudah-mudahan menjadi sesuatu yang dapat untuk memandu kita kepada kebaikan, dapat untuk memberikan semangat kepada kita dalam mempersiapkan diri kita menuju kepada Allah SWT. Dan mudah-mudahan ini menjadi satu ilmu pengetahuan yang dengannya itu akan dapat memberikan kepada kita manfaatnya untuk kita bahagia di dunia dan juga insya-Allah bahagia nanti di hari akhirat. Wallahu alam. Kalau ada soalan boleh tanya soalan dan kalau tidak ada soalan kita terus saja untuk kita solat insya-Allah. Baik, ada soalan? Tak ada soalan Baik, kalau tak ada soalan, saya rasa itu saja yang dapat kita kongsi tazkirah kita pada malam ini, yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak baik daripada kelemahan diri saya. Saya mohon ampun kepada Allah Taala. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat fadhawazal mustaghfirin wa najatu taibin billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita akhir majlis kita dengan tasbih kifarah dan suratul Asr. Subhanallah bihamdihi subhanallah wa asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallah. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wallahu ta'ala alam wa in taqabbalallahu minna wa minkum. Aqimus salat.